Kisah Sang Kuryang, sebuah kisah legenda dari barat Jawa tentang kewujudan beberapa tempat di Indonesia, terutamanya di kota Bandung. Namun kisah ini kurang diceritakan dalam kalangan masyarakat kita di Malaysia dan masih ramai yang tidak mengetahui kisah legenda Nusantara yang dibawa oleh negara jiran ini. Jadi bagi episod kali ini, legenda Nusantara menyediakan salah satu versi yang menceritakan tentang kisah Sang Kuryang. Kisahnya bermula dengan sepasang dewa-dewi yang membuat kesalahan di kayangan lalu dihukum turun ke bumi sebagai haiwan. Dewa tersebut asalnya seorang lelaki yang disumpah menjadi anjing jantan yang bernama Situmang, manakala dewi yang asalnya seorang perempuan cantik telah dijadikan seekor kincir hutan betina yang bernama Celeng Wayung Hyang. Tersebutlah kisah seorang raja bernama Sungging Prabangkara pergi ke hutan untuk memburu binatang. Sewaktu di hutan, raja tersebut ingin membuang air kecil dan menunaikan hasratnya itu di dalam satu tempurung kelapa di tengah-tengah hutan. Pada ketika itu muncul seekor kincir hutan yaitu Celeng Wayung Hyang yang haus kepanasan dan secara tidak sengaja telah meminum air di dalam tempurung kelapa tersebut. Disebabkan kesaktian Raja Sungging Prabangkara, Celeng Wayung Hyang mengandung dan melahirkan seorang bayi perempuan yang jelitawan. Celeng Wayung Hyang sedar dia tidak mampu menjaga seorang bayi manusia. Dengan keadaannya seperti itu, dia membuat keputusan untuk meninggalkan anaknya di tengah hutan. Raja yang menyadari bahawa seekor kincir hutan yang melahirkan bayi dari air kencingnya segera pergi ke hutan lalu menemui bayi tersebut. Raja menamakan bayi tersebut sebagai Dayang Sumbi. Setelah beberapa ketika, Dayang Sumbi telah membesar menjadi seorang wanita yang menjadi rebutan raja-raja dan putra. Dayang Sumbi membuat keputusan untuk menjauhkan diri di sebuah gua dan Raja Sungging Prabangkara menghantar seekor anjing jantan yaitu Situmang untuk menemani Dayang Sumbi. Hari demi hari telah berlalu. Pada suatu malam bulan mengambang, Situmang telah berubah menjadi lelaki yang tampan dan telah menggoda Dayang Sumbi. Dayang Sumbi dan Situmang telah bersenyawa dan pada keesokan hari, Dayang Sumbi menyadari bahawa lelaki yang telah menidurinya pada malam hari merupakan seekor anjing. Namun disebabkan perasaan cintanya yang kuat terhadap Situmang, Dayang Sumbi telah mengandung dan melahirkan anak yang bernama Sang Kuryang. Dayang Sumbi hidup aman di dalam hutan bersama Sang Kuryang. Namun suatu perkara telah berlaku ketika Sang Kuryang pergi berburu bersama Situmang. Sewaktu berburu secara tidak sengaja, Sang Kuryang yang masih kecil ketika itu terbunuh Situmang dan membawa hati Situmang untuk diberi makan kepada ibunya Dayang Sumbi. Setelah mereka berdua selesai memakan hati Situmang, Dayang Sumbi hairan kerana tidak melihat kelibat Situmang. Akhirnya Sang Kuryang menceritakan perkara yang sebenar bahawa dia telah terbunuh Situmang. Dayang Sumbi berang dan memukul kepala Sang Kuryang sehingga luka yang dalam. Disebabkan perkara tersebut, Sang Kuryang membuat keputusan untuk keluar dari rumah dan meninggalkan ibunya. Keadaan berlalu dalam jangka waktu yang panjang sehingga Sang Kuryang dewasa. Pada suatu hari, Sang Kuryang berjalan di dalam hutan dan menjumpai seorang wanita cantik yaitu Dayang Sumbi. Mereka yang tidak mengenali satu sama lain saling menyukai dan bercinta sehingga membuatkan Sang Kuryang ingin menikahi Dayang Sumbi. Dayang Sumbi yang leka telah menyedari sesuatu bahawa parut di kepala Sang Kuryang sama seperti anaknya. Dayang Sumbi segera membatalkan niat Sang Kuryang dan memberitahu perkara sebenar, namun Sang Kuryang tidak kisah dan tetap ingin menikahi Dayang Sumbi. Oleh itu, Dayang Sumbi meletakkan syarat yang sangat mustahil yaitu membuat satu tasik menggunakan air sungai Citarum dan membina satu perahu besar di tengah-tengah tasik Citarum yang perlu disiapkan oleh Sang Kuryang sebelum keesokan pagi. Sang Kuryang yang hanyut dalam cintanya sanggup menunaikan permintaan Dayang Sumbi dengan menggunakan kesaktiannya. Risau dengan keadaan Sang Kuryang yang gigih untuk menikahinya, Dayang Sumbi segera mensabotase hasil usaha Sang Kuryang dengan meletakkan kain putih di atas bukit yang dipantul cahaya bulan menyebabkan Sang Kuryang terpedaya bahawa hari telah pagi. Usaha Sang Kuryang sia-sia dan Sang Kuryang yakin bahawa waktunya masih panjang. Sang Kuryang menyadari bahawa Dayang Sumbi telah menggagalkan usahanya. Dengan keadaan yang marah, Sang Kuryang telah merosakkan empangan yang dibuatnya yang pada masa kini digelar Sangyang Tikoro. Tanah yang dibuat untuk sungai Citarum dilemparkan ke arah timur, maka terjadilah gunung Manglayang. Disebabkan empangan sudah pecah, maka air di dalam empangan menjadi surut dan terjadilah kawah yang dikenali sebagai kota Bandung. Setelah itu Dayang Sumbi melarikan diri dan akhirnya hilang di sebuah bukit yang
yang dikenali sebagai Bukit Putri. Akhirnya sang kuryang yang mula kecewa turut menghilang ke satu tempat iaitu Ujung Berul dan masuk ke alam gaib.